Okay, so we're here for the monster. Look at her arms. I was in you anyway. You? No. Hey guys, you can do it. What? Click subscribers and turn down your family paper on your bed. Leng? Hai, hari ini kan puasa. Mana ada sarapan? Tak boleh makan ke? Iyalah, kenalah tunggu waktu berbuka. Yeah. Takpelah, kita pergi main dululah. You monkey. Jangan main kat tengah panas tau. Taulah kak, ingat kita orang ni budak kecil ke? Main kita. Pocoyo, Mario, Fire Truck, Masha. Cikgu. Makan puasa. Puasa. Alah tak apa. Orang tak tahu. Betul. Tak boleh. Hai, lu punya Tuhan tahu. Nanti ya. Lu punya Tuhan malah. Mana boleh main-main. Banyak betul. Is he here? I must go to Peach Park. Mimi betul. Kita semua balik dah. Ada beli buku baru. Is a opa. Ada atas meja tu. Buku baru. Neon. Ayam. Pedai. Where are we going? Juice. A rambutan. It is. Wow, it's magic. Bisa Mali, we have it. He's Pocoyo and Nina sleeping. Tadi bising. Aman sikit dunia. Lama tau nak tunggu waktu berbuka. Yeah. Sama
Yes. Ha, betul betul betul. Yay. Okay. Okay, thanks for watching.